What are you doing abang? Dipanggil caricature. I draw portrait abang ni dalam bentuk kartun. Boleh tak saya nak try kerja ini untuk hari ini, belajar dengan abang? Boleh? Boleh ya? Thank you. Challenge 100 kerja di Penang. Hari ini, lukis orang punya muka. Wah abang, you ada Malaysia Book of Record dan Asia Book of Record juga? Ya bang. Malaysia Book of Record saya ada 3. First kali saya buat lukisan karikatur macam ni dalam masa 24 jam. Terbanyak sekali, 320 orang live. Wow. I kecil-kecil, I suka sketch. I punya cikgu dekat kelas, I duduk belakang. I lukis cikgu, lukis kawan-kawan. Oh, you mesti ada lukis itu perempuan you suka kan? Oh, ya mesti. Okay, basic untuk drawing live, kita just draw apa yang kita nampak. The drawing is how I looks you from my own eyes. Itu caricature. This one siapa lukis? Ini satu uncle dekat Penang Hill, agak Rambut putih ni. rambut putih. Ya, I know him. Pak Cik Osman. Lepas dia lukis dia cakap satu sentence I sangat happy Dia cakap you ini muka tauke punya muka. Wah, I sangat syok. Okay, so I akan start dari rambut dulu. Okay, boleh. Oh, you doing good. Macam boleh. Wow, macam boleh je ni. Boleh ya? Boleh join I. Abang eyebrow cantik. Kalau I ada eyebrow macam ini I pun sudah handsome. Abang kalau nanti tak serupa jangan angry Saya malu tau. Dan dekat nose kan dia ada 2 ni. Dia punya nose bridge punya. Kita guna marker besar ni untuk warnakan rambut. Oh, okay. Wah. Siap lah. Okay abang, pejam mata dulu. Okay, kami tunjuk, abang tengok tau. Okay ke tak? Boleh buka dah. 3, 2, 1. Siapa lukis cantik lagi? Ni saya lukis. Ni abang Steven lukis. Abang shit confused tau. Betul kan ni kan? Kalau ini 10 maka ini berapa? Tak boleh tipu saya punya. Tipu punya ni, saya bagi 7.5. Thank you very much. I think kalau 1 month abang Steven ikut I tak boleh cari makan lah. So later I use my feel, my most sincere feel, I try to draw Abang Azmi. Okay. Pagi balik kerana Abang Azmi betul-betul buat Penang ini lebih cantik. 3, 2, 1, tada! Nice. 10 maka dapat berapa? I give you 9.9. Wah! Right? Ini hati baik sangat juga. Ini No, because of the effort, confident, effort, and he dare to draw, you know. It's not easy. I pun sendiri bila nak pergi draw artis lain I macam. But and I got one more things for you. This is my second book. wow. The Little Mama. Okay, the story is about my childhood. Your childhood Memory. Me and my grandma lah. Because I promised her to bring her to other country because she's born here and grew up here and die here. Tapi I don't get the chance lah because we lost her in 2004. This is special for you. Thank you. I will keep it very properly and I'll read it page by page and understand your childhood more.